Hai guys, selamat pagi. Hari ini saya ingin menerangkan cara agar seorang pengguna tidak dapat menggunakan port USB agar tiada virus yang dapat menjangkiti PC syarikat. So, yang pertama, on PC dan cari port yang masih aktif. Kedua, restart PC dan tekan F10 untuk ke BIOS. Pergi ke bahagian UEFI driver dan cari port option dan disable port yang ingin disekat. And then akhir sekali tekan S10 sekali lagi untuk save. Dan pastikan port menjadi disekat. Okey, sekian, terima kasih.